game apa sebenarnya? Entahlah, aku tak lain PUBG lah tu. What the hell? Dia gantung apa kat situ. Okay, tikam. Balik. Cantik dia jatuh. Bodoh dia datang. Okay. Cantik. Hey, kita apa pula kami? Aku Hiboy. So, siapa yang belum subscribe channel aku, aku nak korang subscribe channel aku. Siapa yang belum follow je aku, aku nak korang follow je aku. Kali ni aku nak buat video dalam bahasa, dalam lorak semenanjung. Sorry kalau aku punya lorak semenanjung KO sikit. Tak apa, ada campur-campur sikit lah bahasa Sarawak. Sebab member-member aku yang dekat semenanjung tu kata kat aku, buatlah video lorak semenanjung ni. Buatlah. Tapi kali ni lah aku nak buat dalam lorak semenanjung lah. Sorry kalau aku punya suara tak, aku tak macam selalu bising sangat. Sebab aku ni tengah rekod tengah malam. Tengah rekod tengah malam. Welcome to Pascal Wenger. Okay, ni dia. Ni aku dapat daripada third parties. Sebab mahal game ni tu. Aku dapat free je. Jaya Network Group Co Ltd. Hey, kita apa? Sorry, aku takut aku apa suara aku dengar. Terdengar. Suara aku didengari oleh orang-orang yang di luar sana. Sebab aku rekod dalam bilik. Okay. Wei, grafik dia. Bye. Siapa yang tak layan cerita ni, korang boleh skip. Tapi serius lah, dia punya grafik tu eh. Wow. Kayaknya PC guys. Kayaknya PC. Apa kan kalau aku diam je? Tak apa kan? Sorry lah kalau aku senyap dalam video ni kan. Aku tak banyak cakap. Sebab malam. Bising sangat. Okay. Okay, boleh kita start? Boleh kita start eh? Belum. Ni karakter kita. Ni game baru kita. Rise of Kingdom. Panjang cerita. Aku tak nak tap sebab aku nak tengok cerita dia. Berita berkurung. Bukan aku nak buat video je hari-hari. Okay, Pascal Wenger. Wenger. Ya, aku lain PUBG. Okay. Ada setting frame rate high lah. Tak boleh lah nak main blue kan. Ultra iPhone 11. Aku main iPhone 11 lah. Boleh kan? Aku punya iPhone 8 je. Eh, new game. Bling bling bling. Wow,
dia pun kayaknya PC guys. We have sinned and rebel and you have not forgiven. You have oh lambatnya aku baca. Okay, sana cerita lagi guys. Okay, burung bulu burung. Ui. Lepas tu gantung diri dia eh. Okay, boleh start eh. Dari tadi aku kata boleh start. Tak boleh start. What was it? Padahal lah, subscribe channel aku tu. Minta maaf eh. Kalau aku punya lorak semanjung tu teguk eh. Complicated. We're within the realm of Hengen. It migrates ever so slowly, taking decades, maybe even centuries. Aku we usaha. Can barely see its movement, but now we started up again. Jangan gelak kat aku eh. Probably headed to the colossal grave. Jangan gelak kat aku. Hajim's disciples have started on their long journey. The Sandrals will devour this village soon. That's not a concern for the couriers. Indeed. We have greater missions. Does the colossal grave really exist? I don't know. You don't know? But you surrendered your church knighthood for it. That was my choice. You're not interested in the colossal grave. 8 minit dah. Then what are you looking for? Nampaknya aku belum main apa-apa lagi. We should go. Glenn. Stay here and wait for us. Okay, boleh start. Oh. The disciples here are wary of strangers. Be careful and stay out of trouble. It's the Mard. Go and investigate the village. Let me take care of it. I'll catch up with you soon. Okay. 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 Sorry. Nak kata game ni boring tak pak? Sebab aku belum start lagi main game ni. Sepatutnya 2 bulan lepas Carrots. Aku main game ni. Sebab wah ini dia. Wait, oh dia punya grafik lah HD bay. What the hell? Cantik boh. You can only stay with me if you move left area. Okay. Dia punya wow. Ni. I didn't expect Hedgem to be so weak. Hedgem found the first colossus. Oh, okay. Okay, aku dah. Now Sandril carryovers, broken bones and other Sandril carryovers. Betul lah. Could be dedicated at the altar or by items. Okay. Or to skip. Okay. Dia hidup sesuatu. Blood. Ada bau. Benar betul. Terence, did you see that? Yeah. Terence, did you see that? Siapa Terence? Oh, burung tu. Ya, burung itu peneman kita. Wow. Hey, oke. Use health potion. Okay, potion ni, ni potion. Ni game ni macam apa? Apa nama game yang PS4 tu? Apa yang PewDiePie main? Yang dia jatuh kat orang pun. Ni open world lah. Open world tu. Tak. Apa ni? Boleh open. Boleh open. Sorry kalau kali ni video aku. Ya Allah Aku
selalu sunyi bagai bunyi apa tu? Tak ada apa. Biasa aku main game seram je. Kali ni tak lah. Cannot be open. Okay, tak apa. Okay, tak apa. Bukan-bukan jalan ni. Ni, kalau korang komen kat video ni, kalau korang nak, apa tu? Lewat, apa tu? Tak ada pistol dalam game ni. Ya. Ni kalau aku punya video tak menarik ni lah. Aku tak nak teruskan main game ni lah. Ni lah. Hall and screen. Okay. Use the laser of sanity. Eh, laser mana laser eh? Tu ini any laser. Buat apa lah? Ada benda sini. Apa tu? Tak ada yang ambil. Memang aku tak cut lah video ni. Kurang yang tekan. Sorry kalau video aku memang lah. Kan. Nah. Aku. Video. Dah lah. Aku tak pandai nak explain. Aku punya. Tolonglah siapa-siapa yang kat luar sana yang subscribe channel aku yang pandai yang nak berhenti nak ajar aku bahasa menunjung apa tu. Oh hebatnya. Okay sekarang kita ada member. Oh member tadi eh. You're welcome. Ya yeah. Tak ada tak aku tak minta tolong kau pun. How's tab. How's everything over there? Hajim's fading much Hajim faster than we thought. This place is completely contaminated by syndrels. Hajim looks like it sinks. According to legends of old, oh, burung itu pun pandai akal. It's an omen that the Colossus is preparing for its journey to the grave. Kata. Tales are tales. No one has ever seen their falling. What on earth makes it? Have you been to the mountaintop? We should go and check it out as soon. By the way, I found this on a bridge over there. It's just a common witch's note. BC alchemy, nothing special. These are the words from the Blessed Land, but now they're founding Hajim. Teresa. Teresa? Who's? Teresa. Burung tu Teresa. The person you're looking for. The person you are looking for. Don't ask. Don't ask. Hurry up. Jangan tanya. Hurry up. Carriage won't make it too long. Let's split up. Go to the mountaintop. Split up. I'll look around Hajim. Look around Hajim. Be careful. Be careful. Okay. Okay. Visit the altar to save the game. At the altar, the player can dedicate the session to carry over, improve the attributes of character and alchemy props. When the character dies, he, she is sent back to the altar. Okay. Kayaknya kita perlu, kita perlu. Sis, aku tak faham game ni. Oh. Wih, ada tangan dajal eh. Dedicate the field bonds to upgrade the altar level. Apa altar ni? Oh, bukan. Okay. Aku tahu ni altar. Siapa altar? Ni lah pasal aku malah nak membaca eh. Bukan bawa ada 7. Dedicate. Wow. Macam ni eh, kayaknya eh. Boleh tambah ni. Ni aku malas nak bincang. Malas nak bawa bincang ni. Okay, sekali lagi guys, sorry kalau game, oi, kalau game aku kali ini memang, aku nak kata apa eh, memang senyap kan. Okay. Weh, dia block ah. Oh, okay, aku block juga. Okay, tak sempat block. Okay. Sis bhai, dia punya grafik tu, aku nak kata apa eh. Memang level PC macam tu lah guys. Korang boleh try game ni. Korang memang kena try game ni. Kalau korang tak ada duit macam aku, cari yang third party punya yang free punya. Macam aku ni aku free punya. Tak ada yang bayar sebab game ni 27GB dalam iOS. Aku malas nak bayar. Hahaha, sleeping human. Cepat beli dengan ni. Jual. Quantity satu apa benda ni? Broken road. Tak nak aku nak buat no. Throwing knife. Ada throwing knife. Cost 3. Aku ada quantity satu je. Tak boleh nak beli. Cunning human. Siapa human? Eh dah. Oh dah. Okay.
Sorry. Abnormal. Ni kayaknya kita pergi ke sini. Ni dia. Game baru kita. Rise of Kingdom. Bodoh. Iklan tu dekat dalam kepala aku. Lama dah. Banyak iklan Rise of Kingdom yang aku ambil kau. Ni last shot one kill. Okey, jangan aku nak mati. Okey. Kena minum potion, minum duduk ah. Siapa yang order sikit je kan? Oh. Ada arrow Ada archer. Okay, arrow. Mana nak pergi? Okay, sini dia ada enemies. Nak pergi mana situ? Tak ada jalan dia. Alah, malas nak layan Lagi tu punya enemies. Bukan corona. There's a human. Oi, malang aku. I hope we can get something useful from her. Okay, bukan dengan apa. You are. You made it through the dark mist. You must be a courier. I knew the church wouldn't abandon us. Church, kubaham. Have you all dibeli? Have you some across the stranger? What going on here? Okay, what's going on here? What's going on here? Kita boleh pilih baik. What's going on here? Okay, boleh tengok. The light of Hengam is fading. It is too weak to fight against the Sandrials. And the disciples here have decayed into monsters. Did any of the disciples survive? A courier took the surviving disciples. Ini kebahayaan, bai. Ada gak dalam game ni. There was treasure that can... Did you find it? Yes. The light we found was bright enough to disperse the Sandrials in the mine. Okay, Chesh. Why did you leave the mine? Tak ada pilihan pun. Apa salahnya? Why did you leave the mine? Tak ada perasaan. Why did you leave the mine? I came out to find Jerry. He left the mine by... Okay, ada pilihan ni. Have you come across other strangers? Jerry is your son. How did you keep yourself safe outside? Jerry is your son. Is he your son? Is your son? My dear Jerry, he went outside to play with the John brothers, but he hasn't been back for 2 days. He's too playful. Have you come across other strangers? Have you come across other strangers? Jerry, my Jerry is gone. Monsters. Pasti corona ni, corona. She seems delirious. Wow, burung tu boleh. We should ask her about something else. Aduhai. How did you keep yourself safe outside? I stole the treasure. How? To find my Jerry. Kat luar kan tengah berkurung, punya tak berkurung. Kau tak berkurung pula kan? I would bring the treasure back. I'll see what I can do. I have to no time. I can't stay here too long. I'll see what I can do. Stranger, if you find my Jerry, I will be very grateful. Kesian pula tengok makcik ni kan. Okay, tak apa. Jalan je abnormal. Apa abnormal? Find Jerry. Okay, mission kita sekarang adalah find Jerry. Siapakah Jerry? Entahlah. Kembali ke video. Belum lagi. Ambil. Aku malas lah. Aku lah masih layan game ni. Game ni memang baik. Yang best game ni. Entahlah, kita nak jalan ke mana ni? Ke dalam mana ni? Boleh pick? Okay, boleh pick. Ada lagi ke? Boleh pick? Ha? Tu siapa tu? Tu ada kaitu Jerry? Tak tahu lagi. Kita kena jalan mana? Tak ada jalan mana? Okay. Oi. Okay. Entahlah, aku blur. Aku nak jalan mana? Ni boleh tap tak? Tak boleh tap. Apa benda ni? Benda mata ni? Entahlah. Okay. Boleh jalan ke sini tak? Asal game ni tak boleh lompat Lompat lah. Game ni tak boleh lompat. Asal. Okay. Hero ni, dia bukan macam PUBG. PUBG dia pakai helmet. Dia ni tak pakai helmet langsung. Memang hero lah jantan dia check. Cannot be open from on the side. Okay. Oh, ni tempat nak tadi kan. Aduh, jumpa lagi binatang tu. Boleh lari tak? Boleh lari ke tak? Aku nak caw lah. Jangan ganggu dia. Dia tak ganggu aku. Aku tak ganggu kau sebenarnya. Tak kacau kau. Okay, boleh.
Boleh update lah. Oh, tar. Okay, recovery. Aku kena broken bone. Okay, level 3 dah. Broken bone dah habis. Dah habis lah. Aku kena jalan sini ke? Mana ada jalan lain ni? Rise of Kingdom. Tiba. Aku dah, aku bercadang nak buat ni, daily video. Aku dah ada 3 video dah and aku belum post lagi. Ni video aku yang keempat. So, hope korang support aku guys. Apa ni? Hope korang support aku guys. Ya Allah Akbar. Tak boleh tolak dia. Aku punya nyawa dah nak mati. Tu dia menyatang. Yang aneh tu. Alamak, aku punya ni tinggal satu je. Ni dia binatang. Okay. Allah ya ai. Oh. Wei. Petung, petung dia punya aku. Oh, petung stima. Death is the end. Death is paling nesis. Okay, try. Okay, start from here. Go to the mountain top. Kan found JD ke ni? Ni dia punya tangan. Ambil. Oh my, thank you. Give it to me. Just love and give it to me. Ada barang sini kan? Bukan tadi tempat ni jadian. Mak ayah aku boring lah. Eh, saya nak jumpa kau. Muka kawan ni. Sini kan? Kat sini aku jumpa. Oh, ada 2 ekor kat situ. Aku malas tak. Kau find Jerry ke? Apa mission dia tadi eh? Okay, thank you. Bagi tu kat aku. Thank you. Mission dia ni lah. Okay. Thank you. Benda apa ni? Boleh bercakap pula dengan giant egg. Telur boleh bercakap. Who are you? Who are you? Finally someone's here. Help me. I am a follower of Lord Ring. Who are the strange women? Aku malah nak tengok. How can I save you? Go to the statue in a mine and find a heart shell. Can you believe it? The bloodiest thing in Hajim is an egg. I mean, not including you, of course. Okay, tak boleh. Tak boleh go lah. Okay, ada haiwan di sini. Okay, apa ni? Throwing knife. Okay, aku ada throwing knife. Okay, ada. Oh ya, aku dah bazir dah aku. Okay, buat jadi lah. Ui, nasib ni. Baik lah. Kayaknya aku semakin pro main ni. Tak ada barang. Pergi aku bunuh dia. Masih aku je. Ui, mak ai. Ambil lah. Okay. Boleh ambil. Asal dia minta dia lompat ni. Boring tak? Okay. Leave as soon as possible. The truth is seeking. Pada boss eh? Is not here. Oh, ni cerita tak boleh skip. I boleh skip tapi hold. Maksud dia? Berkara penting. Oh. A man hiding behind a mask. He's bluffing. Ui. Hold or to okay. Maai. Apa? Astaghfirullahalazim. Mati aku nanti ai. Okay, tak mati. Tu dia datang tu. Okay.
Ya, ada upgrade ni, tak ada upgrade ni boleh jumpa binatang tu. Aku nak kasi seorang tu binatang. Okey, betul. Kalau nak bazir kan. Ah, okey, nasi. Aku tu. Tak. 3. 4. Ui. Ui. Okey. Cantik. Sampai mana kita main ni? Ya Kadiba ni. Apa semua ni? Aku tak tahu game apa ni sebenarnya. Aku main game apa sebenarnya? Entahlah, aku nak lain PUBG atau what the hell. Dia gantung apa kat situ? Okay, tikam. Balik. Cantik dia jatuh. Bodoh ni datang. Okay. Cantik. Kau main ni. Game ni taklah boring, dia middle, mid. Kalau korang bangat beli game ni pun, aku rasa macam baloi tu. Ui, naik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okay, dah nak mati dah ni. Aku boleh pick ni. Aku boleh pick ni. Oi. Ni, bakar. Alhamdulillah. Sorry. I'm not surprised. Not good news for poor mom either. Wei, aku tak boleh tidur lah malam ni. Ni boleh jalan? Tak boleh. Ni. Tak boleh gak? So nak jalan mana ni? Kena tengok belakang, tengok atas, tengok semua ni. Hai viewers ku sekalian, tengoklah video aku ni. Kesian dia long. Allah. Balik. Death is the mati kali kedua. Tak apa. Experience aku main game ni, dia taklah boring sangat, dia taklah biasa sangat. Cuma aku terpukau dengan grafik dia. And bagi aku, aku yang PC rosak ni, aku boleh main game ni sampai tamat mission. Tapi kalau korang setuju aku buat video ni lagi, make sure korang komen je kat bawah. And jangan lupa subscribe channel aku and follow IG aku, Nazmi Hamdani. I see you in my next video. Peace. Aku nak main game lain pula lah. Akita, papola gamik ya. Akita, papola